Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasul Rabbil Alamin wa Habibina wa Qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para penonton sekalian Alhamdulillah kita pada hari ini satu bulan dua belas 2020 kita dapat meneruskan perbincangan kita dalam kisah yang ke-14 iaitulah kisah Muaz radhiyallahu anhu seorang sahabat yang sangat disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana dia telah uh, semangat ketika menjadi imam. Maknanya semangat sangat dia tu sehingga jemaah uh, jamaah komplain dia. Jemaah uh, jamaah komplain kepada Sayyidina Muaz radhiyallahu anhu. Baiklah uh, kisah kita ini diriwayatkan oleh uh, Jabir bin Abdullah. Di mana Jabir bin Abdullah radhiyallahu RA, anhu daripada Muaz. Jadi tiga-tiga tu sahabat. Jabir, ayah dia Abdullah bin Haram dan juga Muaz. kita kata tiga-tiga tu semuanya termasuk di dalam dalam sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. <tuh> <tuh> Anna Muazan radhiyallahu bin Jabal, Anna Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu kana yusalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muaz dia pergi solat bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana? Di masjid Masjid Madinah. Summa ya'ti qaumahu fa yusalli bihimus salah. Dia balik ke kawasan perumahan dia. Dia jadi imam pula situ. Ha, ini dua kali. Solat dengan Nabi, balik jadi imam kat kampung dia pula. Apa nak cerita pada malam ini apa yang terjadi? Faqara bihimul Baqarah. Allahu akbar. Dia baca surah Baqarah. Masya-Allah tabarakallah. Surah Baqarah yang dua juzuk setengah. Kan? Dekat-dekat. Fatajawwaza rajulun fa sallaa salatan khafifatan. Seorang laki-laki di belakang Muaz dia tengok mu'aq mula dengan al-baqarah Dia kata sah dah mu'aq ni Berhenti tak berhenti Akhir Amanah Rasul lah Dia pun sangat Tak lagak Dia penat Dia tak masuk Dengan mu'aq uh, Dia solat seorang dia Di belakang Ada kata dia ni Mufarakah Maknanya tak ikut imam Solat khafifah Solat secara, secara ringan je Maknanya baca pendek je Fabana Gaza lika Allahu Akbar. Kemudian sampai kabar ini kepada Muaz. Masya Allah tabarakallah. Fakala innu munafiqun. Muak marah. Apa ni? Tak ikut aku salat. Pergi salat seorang dia cepat-cepat balik. Muak kata ini munafik. Oh, marah dia. Fabbala Ghazali Karrojur. Orang pun sampaikan kata-kata Mu'ad ini kepada sahabat tadi. Yang tak larak nak panjang-panjang tadi. Fa'atan Nabiya Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia pun pergi repot ke Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala Ya Rasulullah. Inna qawmun na'malu bi'aidina. Rasulullah. Rasulullah. <-tuh> Kami ni kerja dengan kerak rain tangan kita. Mana kerja di kebun ni lah. Kebun taman. Malina. Wa nasqi bina wadihina. Eh, <tuh> kami siram pokok-pokok kami pula dengan apa ni bai dengan unta mana unta tu yang pusing air tu yang pentingnya kena usahlah bukan ada enjin macam kita tekan sui jalan tak unta pun kena usah Wa inna mu'azan salla bin al-barihata faqara al-baqarah. Allahu Akbar. Mu'az pergi jadi imam malam tadi, dia baca surah Baqarah. Fatajawwaztu, saya pun solat seorang. Rengkas-rengkas. Faza'ama anni munafiqun. Allahu Akbar. Dia pergi buat tuduhan, dia sangka saya ini munafik. Saya bukan munafik. Tapi saya tak larat nak ikut dia. Baqarah itu Baqarah mungkin baru dekat yang pertama dan dekat yang kedua. Ali Imran pula apa nak. Faqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak lama Nabi pun jumpa dengan Muaz. Nabi kata, "Ya Muaz, afattanun anta?" Allahu akbar. "Eh Muaz, mu ni suka bawa fitnah kepada orang, menimbulkan fitnah." Salahan. Nabi ulang tiga kali. Muaz, kamu suka buat menimbulkan fitnah, menimbulkan spekulasi lah kalau kita kan. Menyebabkan orang lari, orang tak nak ikut macam-macam. Jadi timbul pula tuduh-tuduh munafik pula. Nabi kata, "Iqra wasyamsi wadduha." Cukuplah baca wasyamsi wadduha. Wa subbih rabbikal a'la wa nahwaha dan seumpamanya. Itu je yang layak bila kita nak solat ramai-ramai kita solatlah dengan surah-surah yang pendek tadi terutama sekali maghrib insya bagi orang yang kerja di kebun mereka tak larat berdiri lama-lama mereka sudah penat hadis ini muttafaqun alaih halah telah dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim baik dilalatul hadis apa yang kita dapat dari sudut fiqahnya hikayatun fiqhiyah dari sudut fiqahnya hadis ini menunjukkan jawazu mufaraqatil imam li uzrin boleh kita berpisah daripada imam kerana uzur tak larak kita contohnya kita ikut imam tiba-tiba kita nak buang air sangat-sangat jam kan ataupun orang ni sakit ke tak boleh berdiri lama dia mufaraqah dengan imam hayat hajud yajus harus dan juga di antara dilalah ayat ini menunjukkan bahawa imam kena peka dengan keadaan makmum di belakang. Kena peka. Ha. Jadi kalau kita tahu maghrib orang baru balik kerja, baru balik ladang, baru balik kebun, kita pendek kan? kan? Ha. Isu ni panjang kalau kita nak tengok nanti insya Allah. Di antara lagi saya tambahlah. Imam kena faham masalah persekitaran. Tengok dalam hadis ni sahabat yang mengadu kepada Nabi ni dia kata dia penat selagi jadi kebun. Saya nak mengadu kepada para imam-imam entrim -imam ni khususnya di airport, di sesem bas, di RNR tengok keadaan. Surau kecil. Boleh solat mungkin 20 orang, 10 orang, 30 orang. Yang berhenti 10 bas. Imam kita ni Masya Allah Tabarakallah Pergi baca panjang Wiri pula oh Allah Eh kalau dia sudah solat Orang yang terus bangun Mungkin dia kata Ini munafik kan ni Tak mau tunggu aku zikir ha, ah, Jangan Maka kita kena tengok Tengok orang duduk berdiri Kat luar nak masuk tak boleh Kita pendekkan Cukup wal asri Inna atayna kal kawasar Keluar Allah Ahad contohnya Memadai Lepas solat kita bangun lah dulu Kalau kita nak jamak Kita jamak Ataupun kita keluar Zikir Eh, zikir kat luar boleh. Tengok orang berdiri kat belakang tu, orang ada masyarakat, orang nak cepat pergi berjalan, mungkin di bas dia, mungkin kapal terbang nak terbang. Jadi kita kena peka masalah ni. Kita solat seorang kita nak panjang, tak apa. Tapi kalau kita nak jadi imam, kita kena peka bahawa di belakang kita ramai lagi orang yang masyarakat, orang yang memerlukan masa yang ada. Allahu Akbar. Kadang-kadang kita tengok pelik-pelik masyarakat ni. Nah, biasanya flight pukul 8. Maghrib pukul 7.20 ha. Yang seorang ni pula Dia nak jadi imam ni Flight dia pukul 10 malam Sedap lah dia baca panjang Tapi kita yang pukul 8 ni Apa apa nak rasa ha. Sebab tu lah Ana sendirilah Secara pengalaman Kalau anda tengok di airport Saya akan naik jadi imam Sebab dia tak ada imam Imam Ratik tidak ada kan Imam main tolak je ada ha. Jadi kita naik Kita gunalah Fiqh al-imamah ha. Fiqh menjadi imam Di saat itu kita baca Ya cukup Qul wallahu ahad Kemudian Kita jamak sekali lagi Lepas pada jamak Kita tengok Orang berdiri ramai Kita keluar Bagi orang lain masuk Ini nasihat sajalah Kepada imam-imam Supaya pekau Ni ada setengah Ni orang duk tulah kan Oh panjang Dia Baca panjang do. Wiri pulak oh, Bukan main zikir Nak halal kawit Kononnya kan Walaupun orang berdiri Menunggu nak masuk shif Tak dapat Kita kata Kena Fiqhul imamah Perlu dipelajari Baiklah dalam perbincangan kita ni ada 10 perkara yang kita perlu bincang. Yang pertama rawi yang pertama hadis nama dia Jabir bin Abdullah. Gelaran dia Abu uh, Abu Abdullah ataupun Abu Abdul Rahman. Nama dia Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram al ansari Al-Khazraji Al-Madani Al-Faqih. Ah mana orang Khazraj? Duduk rumah dia di mana rumah dia? Tanda tuan-tuan rumah dia di Karyah Bani Haram, tak jauh daripada Masjid Tujuh. Ha, kalau orang yang pergi Madinah sekarang ni, Masjid Tujuh depan dia tu tempi jabal silat itu kita akan jumpa dia panggil Masjid Bani Haram. Kalau tuan-tuan nak tengok Masjid Bani Haram ni ada dalam buku yang saya tulis dalam buku Sejarah Madinah ni kita ada buat uh, cerita sejarah Madinah ia, di mana kor rumah Jabir iaitulah dekat dengan Masjid Tujuh. Dan disitulah tempat berlakunya peristiwa Jabir sembelih kambing Anak kambing seekor Dan dia buat gandum uh, roti sikit Dengan gandum yang ada Dia panggil semua Nabi SAW panggil semua Orang yang sedang menggali parit Lebih kurang seribu orang pergi makan rumah Jabir Dengan seekor anak kambing kecil Makjizat zahir pada hari itu Iaitulah makjizat uh, taksir ta'am Makanan sedikit jadi banyak Baiklah ia pentingnya Jabir ni seorang ulama besar kerana mufti Madinah fi zamanihi uh, dia syahida Lailatul Aqabah uh, ma'a walidihi dia pernah hadir di malam perjanjian Aqabah bersama ayah dia Abdullah bin Haram uh, ayah dia termasuk dalam an-nuqaba an-nuqaba mana 12 ketua Madinah yang datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga al-badriyaini dua-dua tu masya-Allah ha eh? Ha, fi ma'rakat badar jadi ayah dia ni pergi perang badar ayah dia mati syahid dalam peperangan uhud Allahu akbar dia sakit dah anak dia tak bagi pergi, pergi la dia kata dia nak pergi rupanya Allah Taala tulis dia min syuhada'i uhud jazahullahu khairan baiklah tatkala muawiyah menggali mat jalaluan air dekat dengan kubur syuhada Uhud in kashafa anhu qabruhu terbuka kubur siapa dia Abdullah bin Haram terbuka kubur Jabir pergi tengok masya-Allah jasad ayah dia Tarian lam yabla uh, lam yabla maknanya jasad tu lembut tidak rusak subhanallah radiyallahu anhum dan Jabir pula sangat taat pada ayah dia pada pada hari Uhud dia tunggu adik-beradik -adik dia, ayah dia yang nak pergi mati syahid, dia tunggu, kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Kata di Kharijah Ibn harith Mata Jabir bin Abdullah tahun yang 78. Tahun 78, umur dia 94 tahun. Masa tu mata dia pun tak nampak dah. Allah radiyallahu anhu. Baiklah. Jabir menceritakan daripada peristiwa yang berlaku kepada Muaz siapa dia pula Muaz bin Jabal ha. kali ini kita banyak cerita sahabat Muaz bin Jabal ni seorang yang hebat mungkin ada masa nanti akan mari nama dia khas. namun tak boleh lalu Tuan Syekh kita tulis, saya baca Muaz bin Jabal bin Amru bin Aus bin Aiz Al-Sayyidul Imam ketua Imam besar gelaran dia nya Abu Amdir Rahman Al-Ansari Al-Khazraji Al-Badani Al-Badri Syahid Al-Aqabah Syahid bin aqabah masa malam pejanya Akabah dia masih lagi muda belia. Ha. Wa syahida Badran dia menyaksikan peperangan Badar umur dia 20 ataupun 21 tahun. Nabi kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu Nabi suka sayang kepada Muaz. Allahu akbar. Pernah Nabi bawa dia di atas himar nama Ufair. Begendu kata orang, memboncing di belakang. Jadi Muaz ni Nabi SAW alaihi beri gelaran dia kata a'lam ummati bil halal wal haram Muaz. Maknanya pakar dalam bidang ni, masya-Allah. Eh Muaz akhirnya tinggal di Hims di Syria. Dia mati umur dia uh, Ibn Salasin atau 30 sana umur dia 33 tahun. Oh, muda lagi mati. Kan? Baik. Eh uh, Muaz inilah salah sah sahabat Nabi yang disayangi. Pernah satu hari Tanda tuan-tuan Nabi kita sayang kepada Mu'az Dia kata Ya Mu'az Nabi kita pegang tangan Mu'az Nabi kata Ya Mu'az Inni la'uhibbuk Mu'az Aku sayang kepada kamu Allahu Akbar Nabi mengisytiharkan Dia sayang kepada Mu'az Faqalalahu Mu'az Mu'az langsung jawab Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah Wa ana uhibbuk Allahu Akbar Aku tebus dengan bapak-bapak ribu aku. Aku sayang kepada engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok Nabi dia dia mula dengan menyatakan sayang dia. Kemudian baru dia pesan, "Usi ka ya Muaz. Aku berpesan kepada kamu ya Muaz, la tad'anna fi dubur fi duburi kulli salatin, mu jangan tinggal setiap kali lepas salat. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika kata belaka kita lepas maghrib ni kita kata Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Nabi pesan kepada Mu'ad qala wa awsa bizalik Mu'ad as-sanabihi Mu'ad wasiat kepada murid dia sanabihi sanabihi wasiat pula kepada Uqbah bin Muslim Allah Abu Abdurrahman ah ha kepada Uqbah bin Muslim. Yang penting sahabat-sahabat ni ya tawasawna. Berpesan-pesan kepada orang. Dia dapat Nabi dia pesan kepada sahabat. Saya sekali lagi nak wasiatkan untuk diri saya dan para sahabat pelajar-pelajar saya yang saya sayangi semua ni. Yang yang jauh yang dekat. Inni uhibbukum fillah. Saya sayang kepada kamu kerana Allah Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan tinggal. Setiap kali lepas salat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika seolah-olah kita terdengar Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat dengan zikir ini kepada Sayyidina Muaz radhiyallahu anhu. Masyaallah tabarakallah. Nabi sayang. Dia guna perkataan innila uhibbuka Muaz wasiat kepada murid sampai kepada kita saya bersuah untuk diri saya, keluarga saya dan semua muslimin dan muslimat dengan wasiat yang besar ini sama-sama kita jangan tinggal zikir yang besar ini insyaallah. Kata insyaallah belakang. Baiklah. Isu yang ketiga, siapakah laki-laki yang datang mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka para ulama berselisih pandangan, siapa dia? Kan dalam beberapa ciri yang lepas kita kata tak penting siapa. Tapi dalam masalah ini bukan satu benda aib. Cuma menyatakan keadaan dia, maka ulama mengatakan dia Hazmu bin Ubay bin Ka'ab. Cucu pada sahabat juga. Hazmu bin Ubay bin Ka'ab. Kan? Waqil Hazim. Ada ada orang kata nama Hazmun, ada orang kata nama Hazim. Hmm. yang lagi nama. Yang pentingnya uh, uh Ibnu Abdul Bar dalam kitab Al Isti'ab mengatakan Haram bin Ubay bin Ka'ab Al-Asari Al-Salami as ataupun Hazm bin Ubay bin Ka'ab huwa allazi salla khalfa Muaz. Ha, nah, jadi dialah. Maknanya orang kata nama dia Hazm bin Ubay dia yang solat di belakang Muaz yang pentingnya seorang sahabat mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang imam dia kita hari ni boleh juga kalau imam kita buat salah boleh je kita mengadu kita jumpa dengan imam imam tak kena ni macam ni kan ataupun kalau dia tak dengar kata keras kepala juga kita mengadu kepada pihak pejabat agama boleh tapi biar betul lah pengaduan kita tu jangan kena nak pergi fitnah kepada dia kan sebab dia tidak fiqhul waqi' Tidak memahami keadaan Jadi imam seronok seorang dia Jangan hmm. Baik Yang keempat Kerana Sahabah Para sahabat Ridwanullah alaihim Yahrisuna ala salati ma'an Nabi Sangat suka Sangat bersemangat Lobo tomo. Orang kata Apa ni Taumak sangat Lobo sangat Nak solat bersama dengan Nabi SAW Di masjidnya Linailil barakati wasawabil kabir yang pertama nak ambil berkat solat dengan Nabi. Yang kedua pahala di masjid Nabi seribu. Kan? Kemudian kalau mungkin Nabi ada ada kuliah, ada tazkirah, dapat ilmu. Macam-macam. Dapat wahyu baru turun, Nabi kita baca. Yang penting sahabat ni nak semua perkara itu. Maka di antara uh, orang yang solat bersama Nabi SAW itu, iaitulah sahabat-sahabat yang besar, Sayyidina Abu Bakar, Umar, di antaranya Muaz, Muaz bin Radiyallahu anhu. Dia pergi solat dengan Nabi, lepas tu dia balik pula ke rumah. Macam mana? Ha, nanti kita bincang tentang uh, orang solat dua kali itu macam mana? Ya, solat dua kali kan? Kemudian Muaz bin Radiyallahu anhu seorang yang banyak solat dengan Nabi sallallahu wakana yahfazu kathiran min al-Quran. Dia ni seorang penghafal Al-Quran. Maknanya itu sebab dia tak nak tinggal nak tak, nak tak nak apa ni tak nak miss kata orang solat dengan nabi dia boleh dengar ayat Quran yang baru turun sehingga nabi SAW sebut khuzul Quran min arbaatin kamu belajar Quran daripada empat orang guru di Madinah Ibnu Mas'ud Ubay bin Ka'ab Muaz bin Jabal Salim maula Abi Huzaifah mana nabi kita bagi syahadah tauliah kepada empat orang ini di lah ha. Bukan empat tu saja. Tapi kan, maknanya kalau mungkin masa ni Nabi sebut empat orang. Siapa nak belajar Quran, pergi belajar dengan empat orang ni kerana mereka telah berguru dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara musyafahah ataupun secara direct. Allahu akbar. Hmm. Maka Bani Salimah kumpul dia lah dekat kawasan masjid tu, masjid tujuh tu. Belakang tu dia panggil Bani Salimah. Depan tu Bani Haram. Aqarru li Muaz bi khas. Mereka telah letakkan Muaz dengan satu kedudukan yang tinggi kerana dia hafal Al-Quran, maka dia menjadi imam. Tapi dia kata aku tak nak miss solat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi solat Isya. Maka dia pergi solat Isya, lepas tu dia balik. Balik jadi balik solat yang kedua. Kisah Muaz inilah di antara dalil yang anak beri nasihat kepada para jemaah sekalian musim PKP ke musim mana-mana setelah kita sudah jadi pandai menjadi imam interim di rumah dengan bersama keluarga saya kata tuan pak aji pak lebai pak apa pergilah solat bersama dengan imam di masjid kemudian balik ke rumah isteri dengan anak-anak menunggu di atas sejadah kamu jadi imam untuk mereka jadi dua-dua kita dapat dua-dua kita kita dapat solat dengan imam di masjid orang pun tengok kita tak ada sifat ciri-ciri munafikin sebab apa tak ada munafikin sebab kita sudah ber bersolat di masjid kemudian kita balik jadi imam di rumah ha, tapi musim PKP ni tak boleh gunalah cerita munafik itu kan ha, yang pentingnya zaman sahabat bagi orang yang tak pergi solat di masjid Nabi itu dianggap sebagai orang munafik kalau tidak ada keuzuran. Makanya boleh kita buat Oh dia kata ni solat insya. Naam, solat insya. Ada lagi waktu Nabi kita tengok di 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 Mina solat subuh. Nabi tengok orang yang tak solat, dua orang. Nabi tanya, "Kenapa tak solat?" Dia kata, "Sallayna fi rihalina." Kami dah solat di rumah kami, di khemah kami. Nabi kata, tafal." Jangan buat. Kalau kamu solat di tempat kamu pun bila mari masjid, orang solat, ikut sekali. Ha, ini yang kita kena belajar. Ni ada setengah orang ni, oh, saya tak ikut imam sebab saya ada jamak tadi. Eh, kamu mari masjid, duk buah di tangga masjid boleh. Orang duduk solat atas masjid kamu buat lak masuk dengan imam. Itu lebih baik. Hmm. Jelas pada kita maknanya solat yang pertama dengan imam yang pertama itu fardu bagi dia, yang kedua tu jadi sunat. Di waktu dia jadi imam tu jadi sunat. Alhamdulillah dalam sini yang lepas saya dah sebut berbeza niat makmum dengan imam sunat dengan fardu tidak menjadi halangan. Tidak menjadi masalah. Alhamdulillah. Isu yang kelima wa kana Muaz syaban mutahammisan. Allah. Muaz ni seorang pemuda yang sangat bersemangat. Oh, semangat sangat. Yuhibbul khair, nak kepada kebajikan sungguh-sungguh. Jadi bila dia balik jadi imam, dia panjang bacaan sebab dia hafal Quran. Tetapi perbuatan itu menimbulkan fitnah, menyusahkan makmum-makmum yang sangat kepenatan. Lebih lagi makmum yang kerja di kebun, makmum yang kerja di di sawah, di bendang, mahu kerja boroh. Jadi kalau kita panjang-panjang nanya kau dia. Maka jangan dipanjang-panjangkan. Oi. Setakat mana kita cuba tengok setakat mana yang yang sesuai dari sudut uh, apa ni? Surah mana yang kita nak baca nanti insya-Allah. Yang penting imam jangan terlalu oh, uh, semangat lebih-lebih contohnya kalau kita nak solat tarawih, kita boleh bincang. Pakcik-pakcik, makcik, setakat mana kita mampu? Dua muka boleh? Dua muka. Eh hey, kami gagah lagi. Ha, tiga. Uh, apa ni? Bincanglah dengan orang tua-tua kita dan ada sebab waktu solat sunat lain. Mereka kalau tak mampu berdiri boleh duduk, duduk, duduk. Bawa kerusi ke duduk, duduk atas lantai semua boleh. Tak ada masalah. Hmm. Yang keenam kan as-sahabatu. Ha, para sahabat radhiyallahu anhum yes auna fi ardillah likasbi ma'ashihim mereka bekerja untuk mencari rezeki bagi kehidupan mereka Masya Allah. jadi orang Madinah ni biasanya mereka berkebun kebun tamar dia luas pego kambing jadi orang yang kerja penat begini dia tak larat nak nak tunggu lama-lama kan maka kita kena ambil kira kalau kita kampung kita ni ada orang penat ke tidak kalau tak ada penat boleh jadi kita panjang sikit kita kena jangan di apa ni jangan semangat seorang dirilah kena ambil kira orang lain yang ketujuh al-islam dinu yusrin la dinu usrin inna ma'al usri yusra yusrin la usrin Islam itu sendiri agama yang mudah, senang, bukan agama yang payah-payah terdapat banyak nas-nas Al-Quran ma ja'ala Allah apa ini? ma ja'ala alaikum fi dini min haraj kan Allah Ta'ala tak jadikan susah kesusahan bagi kamu yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah nak senang tak nak payah itu dia panggil Nabi SAW sendiri dalam hadis-hadis banyak menyebut dan apabila diberi pilihan kepada Nabi di antara dua perkara yang dua-duanya harus Nabi akan pilih yang ringan yang tidak pilih yang berat Itulah manhaj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh tegur Muad Nabi kata apa? Afatanun anta ya Muad, Membuat fitnah kepada orang. Nah. Dalam hal ini Nabi kata inna minkum munafirin. Ada di kalangan kamu orang yang meliarkan orang daripada masjid. La nah. Nabi kata, Allah Taala suruh kita ni mudah buat kerja mudah-mudah. Maka jangan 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 ngambun nak pergi masjid, Ay, panjang imam jadi jadi menakutkan jangan. Musim SOP. Ah maaf dah tuan-tuan, kalau tak sebut ni tak jadi. Musim SOP PKP ni pula kita tengok penjarakan digalakkan supaya bawa apa ni ni topeng ni kan? Bawa sejadah. Ada setengah masjid, Masya Allah, Tabarak Allah. Tak ada sejadah, macam satu jenayah orang masuk dalam masjid dia. Kita kata, La. Wa inna minkum munafirin. Nabi kata, ada di kalangan kamu orang yang meliarkan orang daripada masjid. Kenapa sampai begitu sekali? Oh, dia kata ini SOP. SOP manusia yang buat. Tak kalah dengan sebab tak ada sejadah. Kau itu dia pun bukan hari-hari mungkin dia singgah hari itu je. Kita pun tidak tahu dah. Ha, kalau kita rasa takut dengan dia, kita ambil anis jadah dah ni. Awak guna. Lepas dia balik, kita basuh. Boleh je. Ha, tapi tak ada sejadah satu jenayah. Tak ada kamamat apa ni. ni pelituk muka ni satu satu kesalahan. Iyalah kesalahan-kesalahan. Tapi jangan sampai peringkat orang tak pergi masjid kerana tidak ada sejadah. Kita tegur lah saudara. Uh, nanti mari sekali lagi bawa sejadah. Ha. Kalau buat jadah kecil, kita kata buat biar sama dengan orang lah. Cantik kan? Sama comel. Tertib susunan. Tapi jangan sampai peringkat, orang tak lagi masjid kerana itu. Jangan. Jadi kita cubalah. Jangan jadi munafirin, kita nak jadi mubashirin. Orang yang menggalakkan muragibin lah munafirin. Menggalakkan orang supaya mari masjid. Sebab tu kita tengok, ni keluar video-video orang-orang yang kena halau, orang macam-macam orang tulis. Pergi masjid kena halau sebab tak bawa sejadah. Kita ada setengah tempat dia cerdik dia. Dia tak ada sejadah sini. Tak ada sejadah dah. Bayar. Tak ada tabur masjid. Dua ringgit. Jangan beli ya. sejadah mahal-mahal. Harga ada sekarang rm Setengah ada dua ringgit. Oh, ni beli harga sekarang je dua puluh. Nanya kawan tu. Nanya. kita buat mudah-mudah. Alhamdulillah. Baiklah para jemaah sekalian. Kita pergi kepada cerita yang ke-8. Ya, maaf. Isu yang ke-8. Jadi seorang sahabat tadi Hazm ibn Ubay bin Ka'ab masuk dia semangat nak solat Jumaat untuk menjaga kesatuan umat Islam mendapat pahala kan tapi dia juga kepenatan seharian bekerja di kebun di ladang dia maka bila dia masuk dia tengok Muaz dan memang perangai Muaz ni radhiyallahu anhu memang dia akan baca panjang ah dia akan baca panjang bila hmm. dia dengar muak mula dengan Al-Baqarah Alif Lam Mim Zalikal kitabu la raibafi Hudallil muttaqin Dia apa? Haa ah, sudah lah Sudah lari dia ah, Sebab apa? Dia kata Dia penat Ada lagi kerja-kerja dia yang tak siap Contohnya dia terpaksa pulak lepas solat Dia kena pergi kebun dia semula Tutup dia punya air yang duduk di di Di, di apa ni dia dibawa oleh unta tadi ada kerja-kerja dia sendiri kan hmm Nabi uh, Mu'ad ni kalau dia baca Bakara mungkin dia sambung dengan Ali Imran ataupun kita dia tahu dah kalau mau imam lain tak apa imam ni jadi masalah maka dia kena dia lari Allahu Akbar Mu'ad pun bila tahu lepas pada tu kot dia tahu takkan dia tahu awal-awal lagi tak nah. cepat dia kata eh biasanya orang tak mau salat jemaah ni munafiqin Nabi tegur Muaz afatanun anta mu jangan buat macam ni Muaz mu buat menyusahkan orang lepas tu kamu pula kata dia munafikin pula itu jadi masalah berat jadi kita pun kena tengok juga kenapa orang mari sebab kadang-kadang kita tengok ada orang ni masya-Allah lepas solat maghrib balik cepat kita pun berasa hati juga aku nak kuliah dia balik tak mau dengar dalam musim PKP kita benar dia mari masjid tak mau dengar kuliah contohnya kita kata eh kita pegang saudara kenapa balik Allah minta maaflah isteri saya kerja malam shift saya balik nak masak kepada anak-anak kita kata masya-Allah dia sanggup datang ke masjid solat balik masak azan mari pula kita kata ada setiap orang tu ada masyakah dia sendiri yang kita kena husnul zan bersangka baik ha, tapi kalau kita tahu tak ada masyakah apa-apa tapi dia punya rempuh nak keluar daripada pintu masjid macam lari daripada serigala ini patut kita tahan Sobat dulu saudara zikir belum habis lagi ya, lepas ni ada tazkirah nak balik buat apa sekolah nak tengok berita perdana tengok dalam internet lepas ni boleh sekarang ni Alhamdulillah zaman ada media sosial ni mersus ni kata orang ni senang pada kita hmm, tak, tak ada tak payah ada TV dah ada handphone biji dalam poket jadilah tu hmm, semua benda boleh tahu baiklah uh, yang kesembilan Nabi SAW telah mengarahkan Sayyidina Mu'az dan imam-imam kalau jadi imam kita tengok realiti, kan? Lepas pada kita baca Al-Fatihah dalam solat berjamaah, kita baca surah yang sesuai dengan masyarakat kita. Nabi sebut contohnya dia kata Nabi kata bacalah surah Wasyamsi wa Duha. Subbihisma rabbikal a'la. Nabi kata iza adalah hadis yang diriwayat oleh Abu Hurairah, Nabi kata iza salla ahdukum lin nas yukhaffif. Bila kamu jadi imam, ringkaskan bacaan. Mana ringkas tu bukanlah wal asri ngena taina sentiasa kita kata satu muka setengah muka cukup lah tu untuk masyarakat kita yang tak faham bahasa Arab ni kan fa inna minhumud da'if was-saqim wal-kabir ada orang tua ada orang daif ada orang sakit dan jadi nabi kata wa iza sallat halukum li nafsi fal yutawil -mashah. kalau mu salat seorang kamu solat sunat panjanglah mu panjang banyak mana bengkak kaki dipersilakan Allahu akbar ha itu hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari. Dalam hadis satu lagi hadis Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seorang lelaki mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni wallahi la la ata'akhkhar an salatil ghada min ajli fulan. Ha, hmm. aku lambat pergi masjid ni sebab orang ni panjang. Yutilu bina fiha. Imam kami ni panjang sangat. Ah ha, sini tak sebut nama apa. Kata di Ibnu Abi Mas'ud dia kata aku tak tengok lagi muka berubah muka Nabi kita marah nampak dia. Oh. Nabi kata, Ayuhan nas inna minkum munafirin. Hei manusia, ada di kalangan kamu jadi imam, meliarkan orang daripada masjid. Oh. Fa'ayyukum ma salla bin nafal yujiz, kalau kamu jadi imam, rengkaskan, sebab di sana ada orang tua, ada orang lemah, ada orang yang nak cepat, berhajat, macam-macam. Hadis ni mutafakun alih. Maka pada Jum'ah sekalian itulah fiqah yang Nabi kita ajar. Maka kata di pengarang ni kata aku uh, semak dalam riwayat-riwayat yang Nabi kita baca dalam solat sempurna surah dia eh, ya itulah di antaranya iza samaun syaqqat was sama iza buruj was sama wa tariq subhisma rabbikal a'la was syamsi wa wal laili iza yaghsha wad duha wat wal zaitun iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ini di antara 12 baris mushaf ataupun 1 per 4, 1 per 3, setengah. Yang pentingnya sekitar itu. Jadi, nak, tapi Nabi kita SAW uh, kana tatwil yutawil salat al-fajri. Salat subuh dia pacar panjang. Sebab apa? Sahabat-sahabat yang penat tadi baru bangun tidur. Tak ada alasan lagi. Kami penat. Eh, tidur dah kan penat apa lagi? Uh, yang kita ni penat juga. Penat nak tidur pula. Lah, itu penyakit nama dia penyakit nama dia maka para jemaah sekalian kita bagi-bagilah uh, mushaf itu mengikut uh, kesesuaian masa kecuali surah al atta al insan surah tu sajadah pada pagi jumaat itu dan pada pagi riwayat dia panjang cuma nabi kita tidak baca panjang dalam solat-solat maghrib dengan isya sebab kerana sahabat-sahabat kepenatan kita kata itulah fiqh al-imamah yang terakhir para jemaah sekalian Allahu Akbar. Itulah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat yang sehat-sehat zaman dia. zaman kita hari ini pula macam-macam penyakit ada, ada gau, ada penyakit. Tu penyakit ni maka utamakanlah para imam mengambil pendekatan mesra para jemaah insya-Allah. Baiklah, saya ulangi sekali lagi. Teguran Nabi SAW kepada Mu'ad ini, kita juga nak tegur kepada imam-imam yang tempat kita. Adakah ada setengah imam ni, asyik wal-asri dengan inna enak Itu pun tak boleh juga. Biarlah kita ada masa. Masa. Contohnya kita terawih, kita kata satu jam pakej kita. Daripada solat insya, sampai kuwiti satu jam. Mana sabar, kan? Ni dah. Hey, eh, daripada solat insya, 920 sudah siap sekali dengan witi 20 rekaat terawih 3 witi Kita kata ni terawih apa ni Satu jam tak cukup ha, Jadi itu pun, itu pun kita kena ambil kira Ini bekalan kita ke akhirat Bukannya suka-suka kan Boleh buat sendiri-sendiri Dan ingatan saya sekali lagi saya ulang Kepada imam-imam entrim -imam di RNR Di surau-surau, di airport, di mana-mana Kita tengok kapasiti Tengok keadaan masyarakat kalau orang tak ramai, kita nak salat panjang seorang kita boleh. Tapi, nak baca panjang tak boleh. Sebab ada orang, setengah orang itu nak tukar syif. Ha, abang pergi solat dulu bang. Ha, isteri duduk tunggu dengan anak-anak kat luar. Lepas suami keluar, isteri pula masuk. Jadi berapa lama mahu nunggu? Ini ini juga banyak perkara-perkara yang perlu kita kita sampaikan nasihat. InsyaAllah mudah-mudahan kisah Mu'az ini menjadi pedoman kepada kita. Fiqh, uh, al, dia hikayat fiqiyah yang memberi pedoman kepada kita insyaallah. Baiklah para jemaah sekalian, kita akan sambung lagi dalam siri yang akan datang siri yang ke-15 dalam jalsah kita yang akan datang insyaallah. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.